Hi, hello, namaskara, welcome back to our channel. Ini an special video on pero ille. Dada pada ini ta. Ini on nama etti amun. Aula, hele le etti. Bari malu etti. Bale tu ka uncle etti vandun le. Ne uncle. Hi. Hi everyone. Dada morning koji. Dura pattiya. Ancha. Get it. Kaital bola ya? Yetti the heart. Yetti dan blood tu ini first time ini. Ha? Ah, kadal deh. Heart aliva range time tu tujuh ratus sendu. Tu kadal tak ke? Correct yang tu tujuh. Arna itu tiger yetti ant. Tu, agak tu dia. Tu piran jaka dar tu dah. Net tu inch lah orang thin tu mula. Ibi, mohon ni tu jangan lagi. Mohon ibi. Sorry betul. I am 18. Kelar perdeh pun jero, but tu ni nama compulsory ada ini clean man pade, jinca food poison. Ini yang tiada kalau setiap pun jadi. Ini yang tiada pun black. Net tu leh, blood tu leh, ni muka blood tu tu je tiada. Dah itu heart, jinca liver, jinca jinca. Itu blood tu tiada. Nada lah full paham aja jinca, pasca pasca tu. Dah pun kadal tiada. Kadal tiada pun dia ringkuk tu je. Ia ni ada tiger. Ya, ada tiger itu ni. Yang china tin tin yang tu pasca pasca dah. Full paham aja tin tin yang tu full pasca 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 cendu. Ha ha ha, yetti yetti, kecap yetti. Ni kau tu nama mana? Cucu kau tu. Bela mana tu? Yelly yetti. Malle yetti dah ukan tu nanti. Naya dah lakukan tu je. Yelly yetti lakukan tu. Malle yetti dah naya escape aku. So ini tu video tu, nama kita tu, tuh nak kita kalpa aga. Encah yetti dah cuci dia tu clean mandi. Suruh deh, orang tu pasal yetti dah pula. Kalau ni mugi pula. Ya bandu papa, dah la tin ti yetti. Banji kali endu. Dah la dikki jalan, cuci urka jalan nanti. Very poor yetti, atun tu diet ditti nanti. Vegetarian itu. Okay, tapi suruh janji, itu dia pernah dah. Hindu malah itu inca baru perlu, eli itu yang lalu ke. Mal tarik tu actually, nama eli eli itu yang inca mal inca mod itu inca paint ada, an katuan pula. Tapi malah itu yang ni dah, nanti tu curu masa perlu tarik tu. Anca nama curu careful ada inca masa pon, dalam kini inca depan perlu, kemudian kita kodi inca depan perlu, perak cold depan inca. Eli itu yang bahari bangga, malah itu yang ada. Sulap. Ini ti deta deta dah itu mulu kayi kant kant tu kirim berbrush ada. Mana ti dah lapa? Mana ti ada dah lapa sih? Izi dapper kant sih. Ini cande finally nama ini cakling man puru. Ini kampal sari man puri. Ini dah shape matra outa puru. Shape outa nama mana sih? Food dead berat ta. Dah dapat pajasan. तो लेट इधर शेप ही आउट आंड है एक्चुअली क्या लर शेप शोक तो जर बनने अन पर देख पुजो माल लेट क्या अंकल हमारे दी देखते ना तो वीडियो तो जा पाली नहीं ची अपार देता फोटा पड़ गो माल्ला अबे अन पढ़ने देख कड़ी क्या ना कहीं तात माल लेते नहीं तो माल कहीं तात माल लेते नहीं बट क्लीन वाला कमेंट पन प्ले अवेल ना क्लीन मंथ हो चुका है इन पीरा पीरा दिखो ना एक्टिव हार्ट ना बुर लिया
Yetti ka heart mila hai. Nana itte yan manpe nana Jashan na video yan manpe Jashan Yetti clean manpe itte Jashan manpe. Yar manpe je. Manpodi. Oh kantu je. Tu kantu je mare ya. Okay done. How many minutes?